welcome back to my channel. Pada yang baru jumpa channel Cik T ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Hari ni Cik T nak buat haul daripada Mr. Dollar. Selalu tengok Cik T punya video, korang akan selalu perasan lah Cik T selalu buat video Mr. Dollar. Sebab Cik T suka Mr. Dollar. Mr. Dollar harga dia RM2 dengan RM5 sahaja. Dia Cik T ada barang dia kat sini. Satu beg plastik ni. Okay, sebenarnya hari tu Cik T pergi dengan mak mentua Cik T, and kita orang macam share barang lah. Cik T tak sempat nak buat haul barang yang mak mentua Cik T beli. Tapi kali ni Cik T punya barang pun banyak juga. So kita akan tunjuk apa barang yang Cik T beli lah. Okay, yang ni Cik T beli. Cik T rasa Cik T dah pernah buat haul sebelum ni, tapi colour dia lain. Cik T beli pasu. Okay, kalau korang tengok sebelum ni punya haul, Cik T beli warna hitam. Yang ni Cik T beli warna putih. Cik T beli 2 pieces. Oh my god. Cik T beli 2 pieces sebab harga dia yang ni RM25. So yang ni pasu dia agak besar tau. RM2.50 lah satu ni. Kenapa tu? Kenapa tu? Tepi sana, tepi sana. Dah ada pokok Cik T yang dah mula membesar. Jadi Cik T perlukan pasu baru lah. Cik T belilah kat sini 2. Warna putih kan. Pasu yang Cik T guna untuk buat DIY tu tau. Okay, ni jadi set table. Cik T letak kipas ni pula sekarang. Tak. Kukuh je material dia. Nampak cantik kan? Dah buat DIY. Kalau korang nak buat DIY untuk pasu kat luar tu pun boleh. Letak bunga kan. Ni Cik T guna sebagai meja. Lah, ubat gigi Sofia. Okay, ni ialah kodomo lain. Harga yang ni RM5 satu. Dia ada perisa strawberry, orange. Cik T ambil yang ni ialah perisa orange. Dia RM5 satu. Ada juga brand-brand lain. Ubat gigi ni banyak gila brand dekat Mr. DIY tu. Ada yang RM2.50 satu, ada yang RM2, yang ni RM5. Nampak tak? Beige orange. Next item yang Cik T beli dekat Mr. Dollar ialah plastik sampah ni. Plastik sampah ni saiz M memang banyak gila. Kat dalam ni nampak tak? 50 pieces. So saiz dia ialah 56 darab 84 cm. So plastik sampah ni sangat berbaloi lah korang beli sebab dia beg sampah ekonomi. RM5 saja. Dekat dalam ni 50 plastik. So tahan dah sebulan lebih lah kalau Cik T rumah Cik T kan. Sebab setiap kali tukar plastik sampah tu macam sekali sehari. Jadinya berbaloi lah korang beli yang ni. Dan seterusnya yang Cik T beli ialah okay, yang ni yang Cik T share dengan adik ipar Cik T. Dia beli yang perisa peach dengan grape saja. Cik T rasa dia sebab RM4. Waktu ni tengah sale. Ni vitamin C punya jus. Nanti korang buka, dia siap dengan cup. Dalam dia ada straw, ada tablet lah untuk tablet ke sachet. Cik pastilah. Sekarang ni lepas tu korang bacuh. Ni ada vitamin C lah. Korang patut try this one. Cik T tak try lagi. Adik ipar Cik T cakap sedap tau. Yang tu dia makan perisa peach rasanya. So korang patut try. Okay, RM3-4. Barang seterusnya Cik T beli ialah this one. Okay, ni ialah adapter travel. Yang ni boleh masuk untuk semua lah. US plug, Europe plug. Okay, yang kita punya tu pun boleh. Cik T beli 2 pieces kat sini. Harga dia RM2 saja. Sebab dekat rumah Cik T ni banyak macam barang-barang elektrik yang daripada luar negara. Jadi macam kita perlukan adapter ni sesuai kan. Cik T belilah 2 terus time tu. Cik T dah guna dah. Sebab Cik T ada projek belakang rumah tu kan. Belum pakai plug. Plug dia macam China punya. Jadi Cik T belilah adapter ni. Ini biskut, biskut Lexus. Yang ni dalam dia ada 4 pieces kot dalam ni. Kita buka dulu. Ada 4 pieces. Yang ni memang favourite Cik T lah. Kalau Cik T pergi beli barang dapur, memang Cik T beli biskut ni. Ni brand Munchies. Ni harga dia berapa ringgit tak ingat, nanti Cik T letak balik kat atas ni, okay? Cik T beli buku mewarna Sofia colouring box. Okay, Cik T hari tu
tengah cari apa pensel colour tau. Lepas tu tak jumpa. Jadi Cik T beli buku je dulu. Cik T beli yang ni, dia ada banyak kopi, banyak macam banyak jenis lah. Okay, dekat belakang ni korang boleh tengok lah. Harga dia RM2 je satu pieces ni. Dekat dalam ni boleh tiru lah colour dia kan. Tepi ni dia boleh colour. Yang ni korang, anak korang boleh try colour sama macam yang kat tepi tu. Ni yang macam ni sama juga. Cuma apa, dia punya gambar je lain. This one baby socks, warna purple. Warna dia macam pastel gitu. Ada warna kuning, ada warna hijau. Cik T ambil warna purple. Lepas tak dia ada lace macam tu. Cik T belilah Sofia satu sebab Cik T nak pakaikan dengan dia punya kasut kan. Macam cantik sikit kan pakai socks. Ni dia. Yeah, yours. Okay, thank you. Cakap apa? Next item yang Cik T beli ialah this one. Tadai. Okay, ni adalah kopi tarik. Favorite Cik T, Wanda punya brand. Cik T beli 2 pieces sebenarnya. Cik T dah minum dah satu. Tinggal satu saja. Okay, next iaitu last item. Last item untuk haul kali ni Cik T beli ni organizer. Okay, ni organizer untuk korang letak apa, aksesori kan. Macam nak letak cincin ke gelang ke dekat atas dahan pokok ni. Dia ada 2 colour, warna hitam dengan warna putih. Kita ambil warna putih dekat sini kan. Lepas tu dekat bahagian bawah ni korang boleh letak lah aksesori yang lain macam jam ke, gelang ke kan. Ni spike ke boleh letak. Pasal dia senang je macam ni. Lepas tu dia macam bentuk rusa tau sebenarnya kat sini. Comel kan. Ada warna merah juga Cik T rasa. Hari tu sebab Cik T nampak warna merah kan. Tapi Cik T plan nak buat DIY. Guna benda lah ni. So korang stay tune je lah Cik T nak buat DIY kan. Korang, Cik T rasa setakat ni je video haul Cik T daripada Mr. Dollar. Hope korang suka. And korang bolehlah pergi dekat Mr. Dollar terdekat. Banyak lagi barang-barang lain yang Cik T rasa macam sempat nak tunjuk. Nanti Cik T akan buat video haul lain, okay? Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. See you guys next time. My next video. Bye-bye. Assalamualaikum.